going out with my wife to meet my parents at Arab Street. Go jalan-jalan cari makan. Nice. Thank you. $20 for the perfume Elizabeth Arden. Best. Best. Nak pakai ni mana? Makan mochi ice cream. Thank you. No. Jadi. Ini Thai milk tea. Hello. Milk tea itu macam geram gitu ya. Sephora again. She never miss this. This thing is so chewy. Very delicious. Should buy this. That is at least I can see Juventus color here. Woo. Nice. Banyak beli. Berapa banyak beli? Boleh lah. Tapi nanti nak kena bilang lah which part of March. Early March ke mid. Ya,
School holiday early first week of March kan? Boleh lah kau nak. Get a place to eat later with my parents. Finding a place to eat, still finding now. Boleh lah. Kat sini je. Just tunggu mak dengan bapak. Boleh? You. Okay. Finally we decide to do this. Nak ambil gambar kat sini? Baru je lah. Ha? Jual apa? Cookies lah. Put meal cookies. Can I try? Boleh lah, kalau nak. Hello. Chocolate cookies pun sedap juga. Kan dah make the meal and boleh. No, with my parents. Kek cempedak. Betul-betul macam cempedak. Buah cempedak. Popular. Masa tu yang ada kat Suntec tu, yang ada macam Expo tu. Daripada kedai ni lah. Okay, buat fika now.
daging. Ni macam manis sebab. Sotong. Tomato sauce. Okey lah. Macam ni tomato. Makan dulu. Pusing-pusing macam ni. Swap. So full. Berapa is awesome. So my cousin. So full. Lekat dulu. Dulu-dulu orang cedok ayam ni cuci kaki. Ni banyak itulah macam dulu-dulu. Dulu-dulu. Jam jauh-jauh. Bapak suka? Biasa. Eh, macam nak beli sih buku dia? Beli aje $6.50. Apa yang you nak tulis? Ni baju dia. Main gamelan. Oh, ni cok. Di mana? Nak masuk sini? Ada apa lah, tak ada benda lah. Tak ada benda? Ordering teh tarik power punya. Okay, teh tarik 2, teh tarik Alia 1. Minum. Yes. Oh.
tu beli kek cempedak dengan Milo coklat. Milo coklat, Milo Nutella. Oh, tali yang tu tebal sih, cantik sih. Tu, yang sana tu. Yang ni. Cantik kan yang tu ni. Haa. Ni tak? Labu-labu mak dia potong. Mislis. Tak besar. Besar mak. Cuma ni panjang boleh potong. Lengan tak kisah. Cuma sebaju. Baju apa? Ini macam besar. Biasalah. Kalau kecil-kecil macam tak selesa. Wah, dah berharga ni. Gini kan tangannya, bahunya sedikit nampak. Okay. Lengan panjang tak kisah, boleh kelip. Hari mak pun boleh otor. Lengan panjang tak kisah. Boleh otor. Sandal pun boleh otor. Kalau nak beli je besar. Parents already left home. Now left both of us jalan-jalan. Ni tangan magnet tak habis-habis. Is this our dessert for today? What else? No. I don't know, just this. Caramel brown. Banyak. $6 for $11. On our way back home.